Okey. Dah. Uish. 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 Oh, putih. Uish. Yang mengendap. Yang mengendap tengok. Uish, apa? Eh, baik. Ah, tapi baik. Ah. Eh, baik sangat ni. Ayah ni gempak. Ah, tu. Eh. Ni cerita kat mana ni? Sini. Uish. Ah, Malaysia. Uish, tak sangka eh. Ada kualiti macam ni. Yeah. Oh, colour dia semua cantik lah eh. Uish, gampang lah ni. Gampang. Ya. Nampak jadi bangunan untuk. Uish. Uish, cun. Oh, time ni badan tengah.